So hari ini saya akan tunjukkan macam mana nak buat resepi blueberry muffin dengan filling custard. First, apa yang anda perlukan untuk buat filling custard tu, anda kena ada 600 ml fresh milk ataupun UHT milk, 2 sudu tepung custard dan juga 2 sudu gula. Campurkan tepung custard ni dengan gula custard seeloknya sebab dia cepat sikit nak larut. Okey, campurkan sama. Kemudian anda tambah 2 sudu daripada 600 ml susu tadi. Okey, kemudian gaul-gaulkan dia je. Masukkan terus baki susu yang tak digunakan tadi ke atas pan ataupun periuk yang mudah untuk anda masak susu. Saya nampak susu ni dah hampir-hampir nak mendidih. Jadi kita boleh masukkan adunan yang kita bancuh tadi bersama ke dalam. Kita tak nak dia terlampau keras sangat sebab kita nak jadikan dia filling. Okey, kita punya adunan dah hampir siap. Kita boleh tengok dia punya tekstur dia makin pekat. Lepas tu dia dah berwarna kuning ke kuning-kuningan. Kita ada kopi mix lah ada, fruit cereal mix lah ada. Okay, ini dia adunan tadi yang kita dah masak dan campurkan bersama. Kita letak dia di dalam measuring cup macam ni supaya kita senanglah nak tuang dekat atas aduan. Supaya kita senanglah nak letak atas acuan ni. So, step yang seterusnya kita akan masukkan acuan ni ke dalam peti ais freezer. Bekukan dia semalaman sebelum kita baking esok. Kita jumpa esok. Okey dah, kita dah keesokan harinya. Jadi kita akan buat dia punya muffin. Cup of milk, okey, 1 cup susu UHT ataupun full cream. Kita letakkan kat sini. Telur, saya gunakan telur grade B, so saya letakkan 3 biji telur. Minyak dalam 3 sudu makan minyak, sugar dan juga saya gunakan hari ini ialah serbuk powder mixlah Reserve blueberry. Jadi saya letakkan half cup gula dan juga half cup powder blueberry. Hand mixkan bahan-bahan ni. Hari ini saya gunakan sukatan mengikut sukatan ni ya. So ini anda boleh dapat dekat kedai bahan bakery. So dia dah tulis kat sini dah berapa cup measurement dia. So seterusnya kita letakkan tepung sedikit demi sedikit. Tepung ni 2 cup, 2 cawan baking powder dalam 1 sudu. Okay, jangan lupa semalam kita ada buat filling custard ni, kita bekukan dia. Jadi kita akan letakkan dia dekat dalam kita punya muffin. Tuangkan ke dalam acuan setengah dulu. Mana? Dah letakkan dia punya filling, kita boleh tutupkan dia. Okey, dah siap dah kita punya blueberry muffin dengan filling custard. Ini dia hasil dia.
blueberry muffin dengan filling custard. Tengok kat dalam dia macam mana dia punya filling, jadi ke tak. Itu dia punya filling custard kat dalam. So anda boleh cuba ni dekat rumah. Jangan lupa like, komen dan follow kami. Jumpa lagi.